Assalamualaikum semua. Episod kali ni Umi nak share resipi lemak cili padi style orang Minang kacuk dengan style Johor. Ada yang tanya Umi sedap ke? Ha, kalau anda nak tahu kenalah cuba dahulu. Bagi Umi memang merciklah rasa dia. Lagi bertambah yakin dengan kesedapan dia tu bila tengok anak-anak laju je makan. Ada bahan yang mungkin anda pun belum pernah cuba letak dalam masak lemak cili padi ni. Jadi kalau nak tahu apa bahan special tu, anda wajib tengok video Umi ni sampai habis ya. Bahan-bahan yang kita perlukan, 2 biji bawang kecil, 1/2 inci halia, 1 inci kunyit hidup, 1 biji tomato, 2 helai daun kunyit, 2 batang serai, 1/2 inci belacan bakar, 4 batang cili kering rebus dahulu, 7 ke 8 batang cili padi kampung hijau, 1 batang lada merah, 2 ulas bawang putih. Cara penyediaannya, pertama panaskan minyak, goreng ikan hingga masak dan sedikit keperangan. Untuk resipi ni, Umi gunakan 3 ekor ikan mata besar sebab isinya yang lemak dan sedap, sangat sesuailah buat lemak cili padi. Kisar halus bawang putih, bawang merah, kunyit hidup, halia. Halia ni jangan terlebih ya, nanti kuah kita akan rasa pahit. Cili kering, lada merah, cili padi hijau, belacan bakar. Blendkan dengan sedikit air. Gunakan sedikit sahaja minyak, masukkan serai dan bahan-bahan kisar tadi. Tumis biar betul-betul masak dan sedikit kering. Masukkan 1/2 sudu kecil serbuk perasa. Umi masukkan juga secubit rempah kari ikan. Masukkan secubit sahaja ya. Fungsinya untuk cantikkan warna kuning pada lemak dan juga tambah kesedapan pada kuah kita. Bila bahan tumis dah agak kering sedikit, masukkan 1 mangkuk kecil santan cair. Biarkan santan cair masak seketika. Masukkan daun kunyit. Biarkan santan cair masak seketika. Masukkan tomato. Biarkan tomato masak mendidih bersama kuah. Masam kuah ni dari tomato sahaja memang lagi sedap bila makan. Tips supaya kuah lemak tak terlalu cair, tomato haruslah dimasukkan awal dan biarkan ia masak benyik sedikit. Pada siapa yang tak nak letak tomato, boleh gantikan dengan asam keping. Masukkan santan pekat dan terus gaul je untuk elak santan pecah dan berketul. Kalau berketul, nanti kuah lemak kita tak cantik. Masukkan garam secukup rasa. Bila garam dah sebati, masukkan ikan mata besar yang dah siap digoreng tadi. Gaul-gaul sebentar dan bolehlah tutup api. Okey, siap dah lemak cili padi Negeri 9 Kacuk Johor. Memang tak dinafikan, cukup lemak, masam dan masinnya tu. Anda mesti cuba resipi yang best ni. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Terima kasih.